Kato! Paga 1200. Paga 1200. Paga 1400. Paga 1400. Paga 1600. Paga 1700. Sadoreka. Paga 1700. Paga 1700. Paga 1700. Paga 1700. Paga 1800. Paga 1800. Paga 1800. Paga 1800. Paga 1900. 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 Agonisso. Paga 1600. Paga 1600. Paga 1650. Paga 1650. Paga 1700. Paga 1700. Paga 1700. Paga 1700. Paga 1700. Paga 1700. Paga 1750. Paga 1800. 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 1100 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